Baiklah untuk laporan berita dari Sabah kita bersama dengan Jovinia Jim Lajim di studio RTM Kota Kinabalu. Silakan Jovinia. Terima kasih Delila. Salam sejahtera dan salam sehati sejiwa. Pelaksanaan penstrukturan semula saluran jualan rokok dan minuman keras di Pulau Bebas Cukai diyakini dapat menghapuskan isu ketirisan atau kehilangan hasil jualan rokok dan minuman keras yang mencapai kira-kira 1.7 bilion ringgit setahun. Timbalan Menteri Kewangan 1 Dato' Osman Aziz menjelaskan menurut kaedah tersebut pihak berkuasa dapat membuat pemantauan rapi berhubung penjualan barangan di pulau bebas cukai berkenaan kononnya istihar menghantar barang masuk ke Langkawi tapi tak sampai semua-semua inilah. jadi kastam telah pun memikirkan kaedah yang terbaik dan dalam masa yang sama mengambil kira faktor-faktor yang berkaitan dengan peniaga tempatan itu sendiri dan yang lebih penting adalah Uh, memberi uh, ruang dan juga keselesaan kepada pelancong. Beliau menyatakan demikian kepada media selepas merasmikan majlis penyerahan projek pembinaan perumahan kastam di Sepanggar. Sementara itu menurut Ketua Pengarah Kastam, Datuk Sri Khazali Haji Ahmad, Penstrukturan semula itu bukannya larangan terhadap kemudahan bebas cukai di pulau tersebut. Sebaliknya merupakan langkah merekodkan penjualan rokok dan minuman keras. Mereka masih lagi boleh membeli rokok secara loose pack ataupun minuman secara dalam tin itu di mana-mana kedai bebas cukai nombor dua kita panggil. Ha? Uh, mereka bebas membeli, tidak ada sekatan. Ha? Cumanya kita membuat kawalan untuk memastikan bahawa kita mendapatkan rekod sebenarnya berapakah penggunaan uh, rokok dan juga minuman keras di Pulau Basah untuk penduduk tempatan dan juga pelancong penstrukturan semula saluran jualan rokok dan minuman keras di Pulau Bebas Cukai seperti yang terkandung dalam bajet 2017 dihadkan kepada kedai bebas cukai yang berdaftar dengan Jabatan Kastam di Raja Malaysia. Setakat ini sebanyak 56 kedai bebas cukai di Pulau Langkawi berdaftar dengan Kastam. Manakala terdapat 3 di Pulau Tiuman dan 21 di Pulau Labuan. Dalam pada itu, Datuk Osman memberitahu sebanyak RM41 bilion ringgit berjaya dikutip menerusi pelaksanaan GST bagi tahun 2016. Jumlah itu melebihi sasaran yang ditetapkan iaitu RM38 bilion. Ringgit. Menurut Datuk Osman, melihat kepada suasana ekonomi ketika ini, beliau yakin kutipan dapat ditingkatkan kepada 42 bilion ringgit tahun ini. Kerjasama semua orang, yang terlibat yang uh, perlu bayar GST dia orang bayar comply dan juga di atas uh, kecekapan dan juga uh, kegigihan pegawai kastam yang bertugas uh, memastikan mereka-mereka uh, yang perlu uh, membayar uh, kutipan GST masih ada orang-orang yang tak comply tapi saya ingat dari segi peratusnya tak, tak sampai 5% dah uh, dan tindakan-tindakan susulan dibuat Contohnya mereka diberikan kompaun dan sebagainya lah. GST yang dilaksana pada 1 April 2015, kerajaan menjangka pendapatan tahunan negara akan meningkat sebanyak 1 bilion ringgit dalam tempoh masa setahun. Sebanyak 160 negara di dunia melaksanakan cukai berkenaan. Datuk Osman menyatakan demikian kepada media selepas merasmikan majlis penyerahan projek pembinaan perumahan kastam di Sepanggar terdahulu berucap dalam majlis ini. Beliau berkata, kemudahan perumahan seumpama memberi keselesaan kepada anggota kastam sekaligus meningkatkan produktiviti untuk mengutip hasil cukai negara. Sebanyak 120 unit rumah berjaya disiapkan dalam projek berkenaan pada 16 Disember tahun lepas dengan nilai kos 64 juta ringgit. Orang ramai di Gaza untuk berkongsi maklumat dan melaporkan sebarang masalah kekurangan bekalan barangan seperti minyak masak di negeri ini kepada Kementerian Perdagangan Dalam Negeri Kooperasi dan Kepenggunaan KPDNKK. Menteri Pembangunan Masyarakat dan Hal Ehwal Pengguna, Datuk Janab Ahmad Aid berkata ia bagi memudahkan KPDNKK melakukan pemeriksaan dan pemantauan. Ya memang KPDK melapor Membuat pemantauan Tetapi kawasan kita ini besar Kita tidak tahu berlaku Jadi apa salahnya kamu menolong Sebab kamu juga yang marah minyak tidak cukup Tapi ada sebelah sana tu minyak tu cukup pergi. Kita berfungsi maklumat Yang mana banyak kita pergi Yang mana mahal kita tidak pergi Tetapi kita boykot Tapi kita lapor Datuk Jainab menyatakan demikian kepada pemberita ketika mengulas isu kekurangan minyak masak di daerah berkenaan yang tular di media sosial selepas majlis penyampaian bantuan persekolahan kepada pelajar yang menjadi mangsa kebakaran di Kampung Batu Dua, Jalan Apas Tawau. Beliau turut meminta KPDN KK untuk mengadakan mesyuarat bersama pihak berkuasa tempatan di setiap daerah untuk membincangkan sebarang isu berkaitan kepenggunaan. Dalam perkembangan lain, Datuk Jainab mahu setiap daerah di negeri ini mempunyai sistem pengurusan bencana yang teratur menerusi inisiatif Strategi Lautan Biru Kebangsaan and BOS bersama agensi kerajaan. Ia penting supaya bantuan yang diberikan kepada masyarakat ketika menghadapi bencana adalah lebih teratur dan tidak berlaku pertindihan tugasan melalui sistem ini, masyarakat juga akan lebih terdedah dengan prosedur yang perlu dipatuhi ketika berhadapan dengan bencana. Dalam majlis ini, 39 pelajar menerima bantuan berbentuk peralatan persekolahan termasuk beg sekolah. Pada 2 Januari lepas, 9 rumah musnah dalam kebakaran di kampung berkenaan sekaligus mengakibatkan 25 keluarga tinggal sehelai sepinggang. Sesi pengajaran dan pembelajaran Sekolah Kebangsaan SK Kusilat dan SK Kanibongan di Pitas yang terjejas minggu lepas berikutan banjir di daerah berkenaan berjalan dengan di... M ke sekolah terlibat mendapati keadaan sekolah kembali seperti biasa dan kehadiran murid juga memberansangkan iaitu pada tahap 90%. Para guru dan murid yang ditemui meluahkan rasa syukur dan gembira kerana sesi persekolahan dapat diteruskan seperti biasa. Laluan dah sekarang sudah pulih seperti biasa, kering dan sekolah dibuka seperti biasa beroperasi dan semua murid tidak ada masalah. Pada hari ini alhamdulillah syukur uh, sudah ramai sudah pelajar yang datang khususnya sekarang ibu bapa ini sudah ada bawa anak-anak terutama jajah jajar satu. Wah. Saya gembiralah hari ini sebab benda banjir sudah dapat main dengan kawan dan belajar sebab jumpa kawan best belajar um, boleh membelilah. baguslah sebab sudah mula balik sekolahan dan murid-murid semua datanglah. Ibu bapa yang ditemui sempat berkongsi cerita persiapan anak yang tidak sabar untuk kembali ke sekolah. Gembira. Rindu itu itu cikgu bilang. Ada seorang cikgu sini dia suka. Ada rindu itu cikgu. Bagus juga semua. Belum pun apa, belum pun jam 12 baru jam 10 pakai baju sudah jatuh. Mau sekolah. Dia mau dia mau rindu atau belajar bilang. SK Kusilat dan SK Kanibongan merupakan antara dua sekolah daripada 10 buah sekolah yang diisytiharkan tutup pada Rabu lepas setelah insiden banjir yang melanda bukan sahaja menyebabkan jalan perhubungan ke sekolah-sekolah tersebut terjejas, malah bilik darjah turut dinaiki air. Pemberian bantuan rakyat satu Malaysia BR1M yang diperkenalkan sejak tahun 2012 ternyata memberi manfaat kepada golongan berpendapatan rendah bukan sahaja di kawasan bandar malah luar bandar Sabah. Beberapa penerima BR1M yang ditemui RTM di Kota Kinabalu bersetuju agar bantuan tersebut dikekalkan untuk membantu meringankan beban rakyat. Makcik ini sekarang kan sudah tua, jadi kalau ada itu ada juga bantu-bantu sikit kan belanja. Nah, makcik tidak ada kerja, harap jual kuih saja. Sebab kan makcik sekarang kita orang ni semua pun kira orang susah lah, itu kan bantuan. Sedangkan budak sekolah pun ada juga kena kasih satu orang satu ratus. ada kuam lagi kena bagi oleh kerjaan. Berapa kita ndak terima kasih lagi? Kalau memandangkan ekonomi sekarang ini, boleh dia membantulah. Tapi kalau dalam tempo satu tahun itu, dia bagi beransur-ansur macam tidak nampaklah itu dia punya perubahan. Jadi kalau boleh, satu tahun satu kali lah itu. Nah, baru nampak dia punya, maksud saya dia punya belanja tuh bah. dia nampak itu, dia punya duit itu. Berim, uh, bagus, diteruskan saja. Sebab Kami pun macam uh, berniaga ni bukan juga gaji ada banyak pendapatan. Jadi kalau ada BRIM tu membantu juga lah, membantu juga pada uh, untuk uh, isi rumah saya. Tapi kerja tu mesti kerja kerja kalau brim, kita tunggu satu tahun, satu ribu, sekarang saya jualan belas satu dua ratus memang tak cukup kan? Kalau kita tak cari kerja kira-kira 7 juta orang menerima manfaat daripada BR1M terutamanya golongan miskin. Sementara itu tempoh pendaftaran baharu BR1M 2017 dilanjutkan sehingga 13 Januari ini. BR1M 2017 akan dibayar secara berperingkat sebanyak 3 kali pada Februari, Jun dan Ogos ini. Kesedaran umum tentang kepentingan melakukan pemeriksaan kesihatan dari semasa ke semasa termasuk penjagaan gigi perlu terus dipertingkat. Mayor Bandaraya Kota Kinabalu, Datuk Yeo Bun Hai berkata, usaha itu bagi memastikan kesihatan awam berada di tahap terbaik selain mengelak penularan penyakit. Kesibukan melaksanakan aktiviti seharian menyebabkan masyarakat masa kini mengabaikan dan kurang menitik beratkan penjagaan kesihatan. Justru beliau memuji usaha dilaksana klinik pergigian DMH yang komited menganjurkan pelbagai program meningkatkan kesedaran awam khususnya berkaitan penjagaan gigi. Dia mengambil berat kepada masyarakat kita dan mengadakan program kesedaran. Paling penting itu kesedaran. Pasal kita tidak pentingkan uh, mulut kita. Kita fikir kalau kita sihat, walafiat okey. Walhal mulut kita adalah tempat yang harus betul dijaga. Data Yo temui RTM sempena Damai Children and Family Oral Health Day selain merasmikan klinik pergigian DMH yang baharu di Kota Kinabalu. Mengenai klinik tersebut, beliau yakin kecanggihan peralatan rawatan pergigian yang ditawarkan mampu memenuhi kehendak pelanggan. Sementara itu, pengasas dan pemilik klinik berkenaan Dr. Michael Heng memberitahu konsep klinik dalam rumah yang diperkenalkan diharap mampu memberi kelainan selain keselesaan kepada pelanggan. Di klinik kita di sini juga kita ada kemudahan-kemudahan di mana budak-budak uh, ada tempat yang khas untuk budak-budak untuk main, ada televisyen, ada tempat aktiviti mereka bila mereka datang di sini dan juga uh, klinik ini bukan macam hospital semacam rumah mereka sendiri. Klinik Pergigian DMH yang mempunyai empat pakar pergigian beroperasi Isnin hingga Sabtu dalam waktu pejabat. Rentak juara iaitu program pencarian bakat kumpulan muzik terbitan RTM kembali dengan membawa kelainan. Kali terakhir diadakan pada 2010 edisi kelima ini terbuka kepada bakat muda yang pandai bermain alat muzik dan berumur 30 tahun ke bawah. Menurut penerbit hiburan TV RTM Azman Hashim Rentak Juara 2017 akan disiarkan secara langsung menerusi TV2 dijangka bermula 11 Mac depan insya-Allah akan berlangsung banyak 10 episod termasuk satu pertandingan akhir pada dijangkakan pada 13 Mei tahun 2017 minimum ahli kumpulan mestilah 4 orang dan uh, uh, paling ramai ataupun maksimumnya adalah semak, sampai tujuh, tujuh tujuh orang. Uji bakat dua hari bagi negeri di bawah bayu berlangsung dengan jayanya di kompleks bersepadu Kementerian Komunikasi dan Multimedia KKMM Kota Kinabalu. Yang mendorong adalah kedua ibu bapa bekas uh, kami sebenarnya daripada uh, keluarga family yang berada dalam bidang muzik. So, saya rasa daripada itu dan daripada ahli-ahli yang lain juga juga mau mencari pengalaman untuk menyertai rentak juara kali ini. Satu platform kan rentak juara ini yang mendorong ini memang minat pula minat dalam musik dan ingin menonjolkan bakat, menunjukkan musik kita. Mungkin dari segi faktor umur sebab ada di antara kami yang sudah mencapai genap 30 tahun. Jadi kiranya kalau kami tidak mengambil peluang macam kami rasa rugilah kalau kami tidak datang sini kan hari ini. Mereka yang hadir untuk uji bakat berkenaan bukan sahaja dari sekitar Kota Kinabalu, malah dari luar daerah bagi mempamerkan kehebatan bermain muzik mereka. Seterusnya kita ikuti acara-acara yang akan diadakan di Sabah hari ini. Pada pukul 8 pagi ini berlangsung majlis perhimpunan Jabatan Penguatkuasaan Dewan Bandaraya Kota Kinabalu DBKK bersama mayor serta pemakaian ketandaan pangkat di Dewan Masyarakat Kota Kinabalu. Sementara itu pukul 10 pagi ini akan diadakan majlis pelancaran 3.5 bilion ringgit sukuk program perpadanan pinjaman Sabah di Kota Kinabalu. Baiklah saudara, Paparan tersebut mengakhiri bahan berita dari Sabah hari ini. Kita kembali kepada Delila di Angkasa Puri. Silakan. Baik, terima kasih Juvinia.